So because of that, what people say, I don't care what they want to do. People might just like you. Nah, I'll say number two. You do mind your mortality. Boleh. Stay je, gerak sikit-sikit. Gerak sikit-sikit. Ada orang. Aku dengar. Left the game. Pakai semua gravity spike weh. Kesian saya. Monggo, triple kill.
Triple kill. Ni, kan nampak map yang pusing-pusing, yang pusing-pusing tu. Ha, cuman biru, cuman biru. Semua kumpul kat situ. Siapa lagi kat mana tu? Okay. Okay, lepas tu kita terus pergi tengah. Okay, sekejap lagi sikit, lagi sikit. Okay, naik. Satu, dua, tiga, on. Nah, on. Oh, mana. Tak ada orang. Dia belakang. Oh. Aku tu dah dapat ban. Nanti kena balik ah. Tak apa, gerak sikit-sikit lah. Kalau gerak-gerak okey. Oh, buat lagi. Biar mama ada pergi. Oh, semangat dia. Oh, gila ah. Oh, eh. Wah, wow, ada bunuh diri, tak sanggup. Oh, kena. Dapat kill lagi. Oh, lawak. Kita tak ada seorang ke? Aduh. Okey, dah. Dia pergi lagi. Oh, Allah buat. Okey, ada orang. Terus dapat gravity spike aku cakap juga. Dah dapat gravity spike, lari kat dorang. Kau macam gerak tepi lah, macam. Dorang. Tak, aku punya taktik apa tau. Kalau kau pegang ni, kau pegang apa? Flashbang. Jangan pegang frag grenade, memang meletup lah kau. Concussion. Concussion. Orang tak nampak kau, tapi kau kena macam about. gerak. Gatuh ya. Dia pasang balik tu. Dia nampak lampu ni macam apa benda dekat bunga-bunga ni. Oh yes. Kau tengok gig cam ni macam mana. Aku tengok yang kiri tu, tengok. Tengok pisau, kan, pegak pisau. Potong lagi. Buat naik ada.